Salam sejahtera. Satu laporan dalam Malaysia kini menulis ada NGO yang kononnya mahu menuntut supaya Saifuddin Nasution Ismail dipecat kerana ini sebabnya. NGO menuntut Saifuddin dipecat disebabkan oleh banyak kegagalan Kumpulan masyarakat sivil menuntut menteri dalam negeri Saifuddin Nasution Ismail dilucutkan jawatan memetik sebilangan besar kegagalan dalam mengendalikan perkara berkaitan kes kematian pembantu politik Tioh Bing Hock dan isu hak asasi manusia yang lain. Antaranya isu kematian dalam tahanan, penindasan masyarakat Bajau Laut, penahanan tanpa bicara, isu kewarganegaraan penggunaan akta hasutan 1948 dan ugutan terhadap aktivis. Mereka juga mengecam kenyataan menteri semalam mempertahankan tindakan polis semasa perarakan mengenai uh, mengenang mendiang Tio pada 15 Julai apabila pergelutan berlaku antara antara polis dan peserta perhimpunan itu. Menteri Dalam Negeri mempunyai kuasa yang sangat besar dan mengetuai badan-badan penguatkuasaan. Kami tegaskan bahawa rakyat Malaysia memerlukan seorang menteri dalam negeri yang dapat menghormati hak asasi manusia dan menegakkan keadilan dan bukannya seorang penindas yang mengancam keselamatan rakyat jelata, kata beliau. Atas sebab-sebab ini, Saifuddin Nasution harus dipecat segera sebagai menteri dalam negeri, kata kumpulan berkenan pada satu kenyataan hari ini. Kenyataan itu ditandatangani oleh 23 kumpulan termasuk jawatan kuasa hak sivil dan sayap pemuda Dewan Perhimpunan China Kuala Lumpur dan Selangor, Empower, Borneo Komrad, Suaram Pergerakan Tenaga Akademik Malaysia, um, Rakyat Malaysia Menentang Hukuman Mati dan Penyeksaan dan 8 Kumpulan Mahasiswa Universiti. Mereka berkata Saifuddin telah gagal mengarahkan siasatan kes pembunuhan walaupun Mahkamah Rayuan mendapati pada tahun 2014 bahawa kematian Tio pada 2009 disebabkan oleh seseorang atau beberapa orang yang tidak dikenali termasuk pegawai SPRM. Sebaliknya polis telah menyiasat kematian Tio sebagai kes kurungan yang salah. Dalam jawapan parlimen Saifuddin berkata Kertas siasatan telah diserahkan kepada Jabatan Peguam Negara untuk tindakan lanjut. Bagaimanapun kumpulan sivil ini menuduh Saifuddin bersikap lalai dalam menangani isu itu dan tidak pernah menjawab tuntutan keluarga Tio yang memerlukan perarakan selama tiga hari yang berakhir dengan penyerahan memorandum kepada ahli parlimen di luar bangunan parlimen pada 15 Julai. Keluarga Teo tidak memerlukan belas kasihan daripada menteri tetapi satu tindakan tegas dan cekap dalam siasatan PDRM dalam kes kematian Teo Beng Hock. Perbualan atau permohonan maaf secara persendirian sememangnya tidak bermakna kepada keluarga Teo selepas 15 tahun dan terutamanya PH kini telah memegang kuasa eksekutif kata mereka. Kumpulan itu juga menuduh Saifuddin gagal menyemak semula prosedur operasi standard polis untuk mengendalikan perarakan dan perhimpunan aman yang mengakibatkan perbalahan antara polis dan peserta perarakan pada 15 Julai. Mereka menegaskan tiada perkara baru mengenai penyerahan memerendum kumpulan masyarakat sivil dan keluarga Tio telah pun melakukannya sebelum ini ketika Najib Razak menjadi Perdana Menteri. Di samping itu kata mereka, pemimpin PH sendiri telah disekat oleh polis semasa berarak ke parlimen dan ini mengulangi tindakan keras polis seperti di perhimpunan, seperti bersih 2.0. Untuk ini PH telah pun menegur tindakan polis. Sebaliknya ketika mengulas pertelingkahan pada 15 Julai lalu Saifuddin semalam berkata, dia bersimpati dengan apa yang menimpa Tio tetapi polis hanya menjalankan tugas menjaga ketentraman awam. Tidak kira penyerahan memorandum di luar pagar parlimen ataupun himpunan bersih 2.0 adalah satu amalan demokratik yang patut diraihkan, malah hak berhimpun secara aman di bawah perlembagaan persekutuan patut dihormati dan bukan dizalimi. Kerajaan madani terutamanya yang diketuai reformis-reformis patut lebih progresif untuk memudahkan perarakan atau himpunan aman dan bukan sebaliknya kata kumpulan itu. Kumpulan itu juga berkata pendirian dan tindakan balas Saifuddin terhadap isu Tio Beng Hock dan hak asasi yang lain hanya mengekalkan status quo dan mengabaikan cadangan oleh kumpulan masyarakat sivil dan komuniti yang terjejas. Beliau hanya menunjukkan keangkuhan seorang pemerintah dan melaksanakan sesuatu mengikut kehendak hati dan kepentingan politik diri sendiri sahaja, kata mereka. Ia bercanggah kepada nilai Malaysia Madani yang sepatutnya bersikap keterbukaan dan mengutamakan kepentingan rakyat jelata kata kumpulan itu lagi. Beberapa komen daripada en, uh, netizen kata, Hoi, NGO, kau orang ingat mentadbir negara macam beli ikan di pasar ka? Konon nak menuntut kebebasan lebih-lebih. Kurang fikir nikmat kebebasan yang kerajaan perpaduan bagi ni boleh membuat korang sengsara kah? ...carilah negara lain yang bagi korang kebebasan seperti uh, yang tidak perlu peraturan katanya. Oasis kata, berarak sampai tiga hari, ingat tukar kerajaan perlembagaan pun kena ikut kepala korang juga ke, kata Oasis. Steven Magritte kata, NGO ni NGO apa katanya. Purple Mouse juga kata nak bebas buat apa yang kamu buat boleh hancurkan negara ini kenapa nak salahkan kerajaan madani tak salahkan kerajaan terdahulu yang juga gagal selesaikan isu Benghok jangan minta kerajaan ikut cakap kau orang NGO je kalau tak puas hati boleh join cikgu bagi uh, cikgu Ban. ...dan The Gang yang konon minta PMX turun katanya... ...dan buatlah tuntutan di mahkamah katanya lagi. Saudara-saudara sekalian, tuntutan daripada NGO ini yang mahu... ...supaya uh, Saifuddin dipecat adalah tindakan yang tidak sepatutnya berlaku. Ramai juga netizen yang tidak bersetuju dengan tuntutan NGO ini... ...kerana kata mereka seakan-akan NGO ini sebenarnya ditunggang oleh se oleh orang politik ada kepentingan kata mereka selain daripada itu ada juga yang meng mengatakan bahawa kerajaan sebenarnya sudah melakukan yang terbaik kalau nak segala-galanya di uh, diikuti itu adalah hampir mustahil dan tindakan polis untuk menyuraikan himpunan itu adalah tindakan yang tepat kata netizen kerana kalau tidak ia juga boleh memudaratkan negara jangan sampai dijaga 2 3 orang yang 3 juta pula hancur kata mereka perlunya memikirkan majoriti berbanding minoriti walau bagaimanapun kita juga mahu supaya apa yang dituntut itu dapat difikirkan semula sekian untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe bye bye